Okay, assalamualaikum guys. Selamat petang. Okay, sekarang jam pukul 8:03. Baik, kita ada komen daripada Apple C Econ Man. Terbaik cikgu, teringin nak masuk kelas balik. Dulu masuk kursus batch kedua ketiga, tak ingat. Tapi dekat Giat Mara Bukit Katil. Okay guys, so saya tengok komen ni memang saya rasa happy pula kan. Okay, kepada alumni Kapu Giat Mara. Okay, kepada anda yang betul-betul nak refresh balik, okay, nak recharge balik energy, uish, macam kursus motivasi pula ni kan, ke motivasi. Okay, khusus kepada alumni Kapu Giat Mara Bukit Katil, sesiapa alumni yang nak sertai semula ataupun nak recharge balik, nak refresh balik kelas asas penyemak udara, saya beri anda promosi 50%. Okay, so berapakah harganya? Anda buat 50%, berapakah harganya? Okay, khusus untuk anda recharge balik ataupun refresh balik khusus asas penyemak udara di Pasir Gudang. Okay, khas untuk anda alumni Kapu Giat Mara Bukit Katil. Okay, terima kasih guys.